Dek. Adik. Bangun nak bangun. Makan, makan, makan. Ya. Kakak. Kak. Astaghfirullahalazim. Bangun, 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 bangun. Dek. Susahnya. Susahnya dia nak bangun ni, nak bangun makan weh. Bangun, bangun, bangun. Susahnya nak bangun. Bangun, bangun. Astaghfirullahalazim. Minum, Kak. Dah minum? Minum dulu nak. Adik. Kenapa tak angkat dia ya? Okeylah, tak apa. Lagi siapa? Kena puasa. Dia kuatlah. Dia bukan tak boleh puasa, dia boleh. Puasa dia. Dek, kakak makan semua ayam, dek. Tak ada sudu pula. Tak boleh pakai tangan je lah. Hari ketiga puasa, dia malas lah pula nak bangun. Tidur lambat orang tadi. Macam itulah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai semua, berjumpa lagi. Selamat pagi, salam subuh. Hari ni sahur ke berapa? Hari ni sahur ketiga, kawan-kawan. Alhamdulillah. Tapi si abang malah nak bangun. Macam mana tu? Tu ayah dia nak pergi angkat dia. Kena paksa ya. Dia boleh sebenarnya puasa. Bukan tak boleh. Angkat dia ya. Cili kecil dekat plastik tu nah. Kat plastik. Bismillahirrahmanirrahim. Nama itu semua bagi dengan anda. Ibadu sahih Ramadan Azim. Salatin dan lain ta'ala. Kakak dah baca doa? Nak kopi ya? Mana dia? Masya Allah. Sedap tidur kau dek. Itulah. Tidur lambat. Oh nak. Nanti kita nak pergi bazar. Cepat. Semalam mami dah janji kan. Cepat balik sekolah. Pergi beli jajan. Cepat. Jom. Basuh muka makan ayam goreng. Nanti kita nak pergi bazar. Nah, jom. Buka mata lah. Dah. Jom makan. Terus bangun. Siapa kata adik tak puasa, adik puasa ya. Nanti kita nak pergi. Pergi pasar raya ke pergi bazar? Nak yang mana? Pilih. Nak yang mana?
Pasar raya ke bazar? Ya Allah perut. Ya Allah perut. Semalam dah janji dah kak. Semalam janji. Dah jom. Basuh muka dulu. Siapa kata adik tak boleh puasa? Boleh lah. Dia anak hebat. Anak baik. Anak soleh. Ni ayam goyang. Ada lagi satu. Satu ketul adik punya. Mami tak makan ayam goyang pun tak apa. Yang penting abang boleh makan. Nak tambah tak? Tak nak. Ni je. Cukup. Dah basuh tangan eh. Nak kuah sayur? Okey. Masya Allah. Ni cucu jagung nak? Nak? Tak nak. Okey. Macam doa. Bismillahirrahmanirrahim. Nawaitu sawma gading an adai fardu sahri Ramadan hasil sanati adalah talamin. Dah. Makan. Kami teman eh. Alhamdulillah kawan-kawan abang dah bangun. Dia tidur lambat malam tadi. Jadi dia macam ni lah. Mana boleh tak puasa, baru puasa ketiga. Tengok dia pun masih ceria, tak lemas. So sayang kalau tak puasa. Pagi ni saya tak video masak ya. Sebabnya panaskan lauk je kawan-kawan ni. Sayur ni daripada sahur semalam. Lepas tu semalam berbuka saya panaskan lagi. Lepas tu pagi ni sahur saya panaskan lagi. Ni ada lagi sikit. Yang cucur jagung ni yang semalam punya makcik bagi. Alhamdulillah ada lagi. So saya panaskan. Kalau yang ayam ni baru saya goreng lah pagi ni. So saya tak buat video masak ya. Abang ni tidur tak suka pakai baju. Dia panas. Ada kipas pun panas. Sayang kalau tak puasa nak. Baru puasa ketiga kan. Abang kuat kan. Alhamdulillah. Teman berbual je tapi tak siapkan air. Ini ada popiah. Popiah baby nak. Popiah ni boleh dimakan. Boleh dijadikan lauk kawan-kawan. Datang lagi. Boleh dijadikan lauk. Anak-anak pun makan berselera. Sebab ada rasa pedas-pedas dia kan. Pedas pun taklah pedas sangat. Boleh jadi lauk. So kawan-kawan, saya rasa untuk pagi ni sekian dulu lah ya sharing saya. Semoga bermanfaat. Ni saya nak temankan abang makan. So, kita jumpa lagi di next video. Bye. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tak ada orang babai pun. Bye.